mengenai proses pertama, proses peralihan kuasa kepada kerajaan baru yang telah dipilih oleh rakyat. Kita perlu, yang mana ianya perlu berjalan dengan lancar dan tersusun. Kedua, proses peralihan ini wajar disegerakan dan tidak boleh dilengah-lengahkan lagi bagi mengelakkan sebarang spekulasi tidak sihat yang mampu menjejaskan ketenteraman awam dan keselamatan negara kita. Kita juga membuat ketapan bahawa proses ini juga perlu dilaksanakan mengikut rule of law serta berlandaskan peruntukan perlembagaan persekutuan negara kita. Dan dalam masa terdekat, kita juga telah memutuskan akan menghadap Tuanku bagi menyembah maklum tentang perkara-perkara yang telah kita buat keputusan pada petang tadi. Dalam perkara ini, Polis Diraja Malaysia sekali lagi ingin memberi jaminan bahawa seluruh rakyat Malaysia, bahawa keadaan keselamatan negara kekal terkawal, dan pihak saya akan memastikan proses peralihan kuasa ini berjalan dengan lancar baik di peringkat pusat maupun di peringkat negeri. Dalam masa yang sama, PDRM juga meminta kerjasama ahli masyarakat dan orang ramai agar bersabar dan tidak membuat sebarang spekulasi atau provokasi yang mana hingga boleh menjejaskan keadaan keselamatan dan ketenteraman awam negara kita pada ketika ini.